Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Jangan lupa tekan butang subscribe, like dan share. Malaysia kita punya, cintai Malaysia ku, kita jaga kita. Salam sejahtera Malaysia, denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Berita terbaru, perkembangan terbaru berkaitan dengan menantu Muhyiddin Yassin yang dicari sedang diburu oleh ASPRM berkenaan dengan kes penyelewengan rasuah salah guna kuasa untuk dana Jana Wibawa. Menantu Muhyiddin dan peguam kini dalam senarai Interpol. Di dalam satu kenyataan yang dilihat oleh utusan Malaysia daripada bahagian komunikasi strategik ASPRM, kenyataan media Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ASPRM sedang mengesan Muhammad Adlan Mansur Saad untuk membantu siasatan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ASPRM kini sedang mengesan dua lelaki bagi membantu siasatan untuk isu rasuah dan penyelewengan berhubung projek berkaitan pendaftaran, pengambilan serta penyimpanan biometrik pekerja asing di sebuah kementerian. Pelbagai usaha telah dilakukan oleh ASPRM termasuklah berhubung terus dengan kedua-dua penama dan peguam masing-masing, namun mereka masih gagal menghadirkan diri ke pejabat ASPRM. Individu pertama iaitu Muhammad Adlan bin Berhan 48 tahun mempunyai alamat terakhir di lot 65 Sunway Kiara Hill, Jalan 32/70A, Desa Sri Hartama, Kuala Lumpur. Manakala individu kedua iaitu Mansur bin Saad 69 tahun pula beralamat terakhir di 5 Jalan SS19/1C Subang Jaya Selangor. Hasil semakan daripada ASPRM dengan Jabatan Immigration Malaysia didapati bahawa kedua-dua penama berkenaan telah pun meninggalkan Malaysia dengan masing-masing pada 17 Mei dan 21 Mei serta tiada rekod kemasukan kembali ke negara ini. Sehubungan daripada itu, orang ramai yang mempunyai maklumat mengenai individu terbabit diminta untuk menghubungi pegawai penyiasat iaitu Nur Muhammad Amin bin Jamaluddin di talian-talian yang disediakan atau email terus ke email yang disediakan. Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Putrajaya mengeluarkan kenyataan ini pada 7 Ogos. Menantu Tan Sri Muhyiddin Yassin dan seorang peguam disahkan telah disenaraikan sebagai individu yang dikehendaki selepas mereka dikenakan notis merah oleh polis antarabangsa atau Interpol. Mengesahkan perkara itu kepada utusan Malaysia, Ketua Polis Negara. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaruddin Hussein berkata, tindakan mengenakan notis merah itu dibuat selepas kedua-duanya didapati belum pun pulang bagi membantu siasatan Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia ASPRM. Kata beliau, ya sudah, tindakan notis merah dikenakan terhadap mereka. Saya fikir Muhyiddin boleh memujuk menantunya ini untuk balik. Takkanlah tak mau balik. Kecualilah kalau satu family diorang telah meninggalkan Malaysia bersama-sama. Tapi kalau hanya suaminya, mana kata anak Muhyiddin masih lagi tinggal di Malaysia. Takkan dia nak biarkan tinggalkan begitu sahaja pula. Disahkan bahawa menantu Muhyiddin ini dan juga seorang peguam ini telah dikenakan notis merah atau red notice oleh Interpol. Kita harap SPRM dapat menangkap mereka dan supaya dapat dibuat siasatan menyeluruh. Dengan nadi suara rakyat bergema di channel ini. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Daripada sahbudin.com.net, pengundi 3 PRK boleh berperanan untuk terus tutup cerita-cerita tukar kerajaan. 24 Ogos 2023, sahbudin.com.net.
cerita dan cita-cita pembangkang untuk menjatuhkan kerajaan sepertinya masih lagi bagai sebuah hikayat yang belum ada titik penamat. Pantang ada kesempatan dan terbuka peluang, itulah yang sentiasa ingin mereka lakukan. Meskipun pada PRN sudah berakhir dan mereka terbukti gagal untuk menjadikan keputusan pilihan raya itu sebagai pemangkin untuk menjatuhkan kerajaan, tiga PRK yang menyusul ini pula nampaknya cuba digunakan untuk maksud yang sama. Tiga PRK berkenaan adalah Dipulai, Simpang Jeram dan Pelanggai. Melihat bagaimana mereka bercakap untuk menghadapi PRK itu, khususnya Pulai dan Simpang Jeram yang sehari penamaan calonnya ada pada Sabtu ini, 26 Ogos ini, PN dilihat tetap mahu menjadikannya sebagai isyarat penolakan rakyat terhadap kerajaan dan Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri. Dalam beberapa video ceramah untuk PRK itu yang tersebar di media sosial, PN dengan jelas sudah mula membakar perasaan pengundi di kedua-dua PRK itu untuk tidak mengundi parti yang mewakili kerajaan. Mesejnya, walaupun diketahui keputusannya nanti tidak mampu mengubah kerajaan, tidak lain tidak bukan ialah kononnya sebagai isyarat supaya kerajaan sendiri ditolak oleh rakyat. Untuk apa isyarat itu mahu ditunjukkan? Pelik. Kalau ikut logik, setelah PRN 6 negeri berakhir yang memperlihatkan nampaknya kedudukan Anwar tidak tergugat hasil daripada keputusannya, mereka sepatutnya berlapang dada dan menunggu untuk PRN 16 akan datang saja jika ingin bercakap semula tentang hasrat menukar kerajaan. Ini tidak, masih lagi tak habis-habis nak menjatuhkan kerajaan. Begitu juga dengan PRK Pelanggai yang akan diadakan selepas Pulai dan Simpang Jeram. Oleh kerana di situ nanti UMNO yang akan bertanding, sekali lagi ia mahu digunakan sebagai medan untuk menunjukkan orang Melayu tidak menyokong parti itu. Seharusnya PN dalam hal ini mesti menunjukkan jiwa besar dan bersama-sama dengan kerajaan membina semula kerajaan ini, khususnya dalam hal berkaitan pemulihan ekonomi dan memberi kesejahteraan kepada rakyat. PRK yang diadakan hanyalah sekadar untuk mengisi kedudukan wakil rakyat yang kosong berikutan berlakunya kematian penyandang sebelumnya. Ia tidak lebih daripada itu. Pun begitu, untuk menutup cerita-cerita menukar kerajaan ini daripada terus dimainkan dan PN terus gairah untuk menebuk atap sekali lagi, pengundi di tiga PRK yang bakal tiba boleh memainkan peranan mereka. Caranya ialah dengan memastikan parti yang mewakili kerajaan terus diberi kemenangan sebagaimana keputusan yang dicapai sebelum ini. Hanya dengan cara itu saja yang boleh membuatkan mereka sedar tidak lagi bercakap soal untuk menukar kerajaan dengan gairahnya. Ayuh pengundi Pulai, Simpang Jeram dan Pelanggai, buktikanlah bahawa membina masa depan negara bersama kerajaan yang sedia ada adalah pilihan sebenar yang diingini berbanding memenuhi cita-cita ahli politik yang sentiasa memaruk terhadap kuasa. Ditulis oleh Sabudin Husin, 24 Ogos 2023. Bye-bye.